Andainya tiada lagi cinta, mengapakah hati terus terluka? Pukul kalau awak rasa kan pukul saya boleh kembalikan hubungan kita, pukul saya. Jangan benci cintaku kerana hatiku tetap menunggumu. Saya tak mampu kehilangan cinta awak lagi. Jangan benci cintaku. Saksikan minggu akhir Jangan Benci Cintaku, Isnin dan Selasa 7 malam, hanya di Akasia TV3.